Melaka United hilang slot ke Piala Malaysia. Pihak MFL mengesahkan bahawa pasukan Melaka United telah dibatalkan slot untuk bersaing dalam Piala Malaysia. Menurut MFL, Melaka telah menerima notis untuk pembayaran gaji pemain dan pegawai yang tertunggak pada 9 September dan perlu menyelesaikan perkara tersebut pada tarikh 20 September. Namun begitu, mereka cuma berjaya menyelesaikan pembayaran sehingga Jun 2022 sahaja. Melaka United gagal mematuhi arahan yang telah dikeluarkan di mana mereka hanya membuat pembayaran baki tunggakan gaji sehingga Jun 2022. Maka atas sebab itu, ahli lembaga pengarah MFL membuat keputusan tidak membenarkan Melaka United bertanding dalam saingan TM Piala Malaysia musim ini. MFL mengingatkan agar Melaka United dapat menyelesaikan baki tunggakan gaji berkenaan bagi mengelakkan mereka tidak diberikan lesen bersaing dalam Liga Malaysia 2023. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.